Hi guys, hello guys. Hari ni saya berada di Kiara Trail. Nak ride dengan Fikri Zamli. Dia ni first time lah dalam mountain biking. Mana tahu lepas ni jadi ahli tetap. Terima kasih kepada Rodaling Malaysia bagi pinjam Polygon Colossus N9 ni. Tapi hari ni saya tak ride bike ni. Saya bagi kat Fikri lah. Bagi dia racun yang kuat sikit. So, jom kita start. Assalamualaikum. Salam datang. Okay, dia dah. Bro Fikri Zamli eh. Terima kasih lah jemput. Kita nak main basikal dekat masjid tau. Semayang dulu. Beribadah. Right, so ni dia Bro Fikri. Tadi saya tak sempat introduce. Dia adalah sifu untuk travel documentary. Hey, assalamualaikum. Selamat datang ke Gunung Bromo, Indonesia. Tak adalah sifu. So kalau tak tahu nak pergi mana, boleh tengok channel dia. Link dekat description. Okay, ada handle kat bawah. Sialan jemput datang try basikal ni. Tak pernah lah, first time lah ni. First time eh? First time. Kena introduce lah pasal basikal ni lah. Terbaik, terbaik. Ini adalah full suspension bike. Depan ada absorber. Oh. Belakang tengah ni ada absorber. Depan belakang ada lah. So depan ni nama dia fork. Fork? Fork. Tengah ni nama dia shock. Okey. Semua absorber. Ada lain dengan basikal biasa, mana ada benda ni kan? Lain lah. Ni full suspension lah. Kalau bukan full suspension, dia panggil hardtail. Kalau hardtail, tengah ni tak ada. So dia macam motorbike biasa kita tengok, kebanyakannya hardtail lah. Dia ada fork depan, tengah tak ada. So ni normal untuk pergi apa ni? Untuk buat benda macam ni lah? Basikal macam ni? Memang normal practice lah. Ada juga yang main sukan ni, tapi dia pakai hardtail. Dia panggil hardcore hardtail. Hardcore hardtail tu lagi hardcore. Lagi hardcore daripada hardtail yang biasa. Dia upgraded lah. Faham. So, basikal ni, dia brand Polygon. Dia punya model Colossus N9. Apa DT ni? Ini brand dia punya handlebar. Oh, dia setiap ni lain-lain pula? Yang Polygon tadi? Polygon ni body dia. Lain-lain. Brand besar adalah dunia frame lah. Ada Polygon, ada Marine. Dia ada macam-macam brand. Komponen dia pun ada brand-brand lain. Yang Polygon ni, dia ambil campur-campur kan, masuk dekat frame dia, jadilah basikal tu. So maknanya kita kalau nak beli basikal, kita kena custom sendiri nak apa? Dia ada set, dia dah setkan macam ni. Lepas tu kita biasanya akan tukar lah. Dia akan tukar ikut dia suka brand ni ke, dia suka jenis carbon ke apa. So kita pergi dekat cara nak handle basikal ni lah. Brake kanan ni untuk brake belakang. Okay, kanan ni dia punya gear. Dia ada gear belakang je. Kalau perasan piring dia ni ada satu je. So dia sebelah kanan ni untuk kontrol yang belakang. So kalau nak lebih berat, tekan yang ni atas. Nak lebih ringan, tekan yang bawah. Faham. Kiri ni pula, ini untuk brake depan. Biasanya dalam downhill ni, kurangkan brake depan lah. 70% terwheelie. Orang panggil endo. Sebelah sini ada satu lagi benda. Dia ada dropper. Ni adalah remote dropper. Bila tekan ni, seat dia naik. Nak naik bukit, naikkan seat. Kalau kita rendah, lutut kita macam banyak bend, susah nak kayuh. Kalau nak turun bukit, tekan ni. Duduk je? Duduk kan. Supaya benda ni, bila kita jump, tak adalah benda ni kena tumit kaki semua kan. Baru tahu ada benda ni. Baru tahu. Setup kelengkapan dia pula, baju dia. Dari segi equipment, recommended yang paling basic, glove, kasut, kalau boleh kasut mountain bike lah. Dia tapak dia boleh grip dengan pedal ni. Helmet, yang helmet proper lah untuk mountain bike lah. Helmet motor boleh lah? Helmet motor berat. Panas. Ada visor. Berat dan panas. Lagi satu, kalau boleh betul-betul yang baru nak main, beli je. Elbow guard, knee guard. Kalau macam saya sampai sekarang pun, saya pakai body armor saya pakai. Oh ya? Saya lah. So sekarang ni dah tahu, so saya bagi Fikri try lah basikal ni. Mana lagi best? Yang ni ke yang tadi? Yang ni kot. Mana lagi best? Tak tahu sebab tadi bawa sekejap je. Tapi kau rasa yang lagi stable? Yang lagi macam kau rasa confident? Ni lah. Kenapa? Betul lah. Betul lah. Cuta ke harga dia? Kalau jadi 12. Betul lah. Betul? 12.99. Apa lah. Tapi bike ni hobi tu lah. Tapi bike ni kalau beli memang dah tak buat apa-apa, dah boleh masuk daripada semua trail tu. Downhill pun dia boleh. Macam itu saya race kat Kelantan pakai bike ni lah. Lepas. Ini lah, maknanya basikal ni memang menurun lah.
Naik tak tak kayuh? Boleh tempat yang boleh kayuh, kita kayuh. Macam yang ni susah tau. Ya tu. Saya tengah tanya kayuh ni. Tak boleh. Kalau aku redor lah ke bawah. Okey, boleh boleh. Kediri eh. Woohoo. Hei, turun best. Bos sampai entrance tahu ni. Ya ke? Oh, Man ke tu? Ayah Wancik. Ikri. Okey. Ni Azman. Okey, konten ni. Konten ah. Ni kita bawa ni YouTuber. Okey. Ya, sebab hiking bila slow macam ni. Atau basikal, dia kena maintain speed kan. Kalau slow jatuh, tu yang penat ah. Break atau ya? Tangan satu jari lah. Break lah belakang sikit. So, lihat dulu. Let's go. Bawa ahli baru. Kanan beri kaki bend sikit. Beri kang. Kaki bend sikit. Control. Okay, control. Jangan break depan. Control. Oh, belagak. Okay. Okay, nice. Lepas macam ni je kan? Lepas je. Kalau rasa laju sangat, break belakang sikit-sikit. Break je ni belakang. Break sikit-sikit. Okay, cari jalan yang nampak senang. Okay, okay, okay. Okay, okay, control. Woo! Oh, best lah. Oh! Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Oh, best, best. Okay, slow sikit. Depan yang corner tajam sikit. Diri. Okay. Okay, roll. Okay. Nice, nice. Lompat. Ni boleh duduk lah sebab kayuh. Depan tu sempit sikit. Okay, kayuh. Ni benda baru ni. Boleh buat vlog nanti. One day. Banyak. Atas, atas bawah. Yang ni, dia orang panggil drop. Okay, kau nak tengok sini, park tepi tu. Drop. Demo sikit cara ambil drop. Up. Okay, teruskan. So far so good. Semakin selesa. Ni ada climb. Okay, sini ada jump. Roll lah. Tak nampak pun. Roll dia macam tadi. Layan je lah. Cuma kena hati-hati kat sini. Kalau terlebih speed roll, lepas tu badan tak ready, dia akan kick ke depan ke. Tak ada. Okey. Dia kena preload kat sini. Dah ada rasa kan? Ada. Dia punya kick tu kan? Takut lah. Oh. Oh. Boleh lah. Not bad lah. Not bad. Untuk first time. Okay lah. Okay, jom teruskan. Woi, takut ni. Tepi lering. Triple Terrace. Antara feature yang famous kat sini. Dari sini nampak tinggi tak? Nampak tinggi tu. Kalau dari bawah lagi tinggi sini. Okay, Triple Terrace. Alright, control. Allah, Allah, Allah. Takutnya. Okay, Triple Terrace. Alright, control. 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 Okay, nice. Okay, kita bagi Fikri try. Dia nak try, saya dah advice. Tapi dia nak teruskan. Dia dah sign indemnity form. Tak lepas kan? Kau tengok depan lagi. Kau depan lagi. Ya Allah, akbar. Oh, tinggi sangat ni, ya Allah. Eh, tak boleh, tak lepas. Tinggi. Tolak pun seram kan? Tolak pun seram. Untuk first time, Triple Terrace tu memang cuak. Aku tak berani.
So aku ada shooting esok, aku tolak je. Nak jadi apa-apa kang. Hai, bini tak makan lagi tu ke? Tak apa, ni orang panggil trial version lah. Nanti dia beli full version lah ni kan. Ya tu. Mesti menyesal. Okay, okay, next time, next time. Terlalu advance. Okay, kita teruskan. Okay, okay, okay. Kau kena balancekan badan. Macam ni, balance. Kalau slow pun kau kena main-mainkan dia. Lalu kiri tau, kanan ni jam eh. Okay, ni pedal. Seat naik. Ni atas naik bukit. Bagi gear ringan. Di depan ni nak turun, seat turun. Diri. Tengok, jaga kepala. Okay, boleh. Elak-elak sikit akar. Lepas tu turun. Situ susah sikit. Okay, okay, boleh, boleh, boleh. Sini pun susah kan ni. Tinggi ni. Tinggi, tinggi. Okay. Sebab tu kena berdiri. Okay, depan ni laju sikit kot. Elak-elak akau. Dalam tau, ni tinggi tau. Ah, kalau tinggi cari yang rendah sikit. Okay, kontrol, kontrol. Tengok depan tu, kalau rasa tinggi, ah, ready. Okay, kayu sikit, ada climb tu. Okay, ni flat ni. Kayu-kayu je. Jagi ada turun rasa ni. Okay, diri. Relax. Tangan kanan, tangan kiri pun ready nak break depan. Kalau ada emergency laju sangat. Okay. Okay, nanti corner kiri. Kiri. Okay. Bila ajak sikit. Okay, nice, nice. Boleh, boleh. Okay, control ada kanan. Kanan. Ha. Boleh, boleh. Langgar je akar tu. Basikal buat kerja. Basikal buat kerja. Basikal ni tak buat kerja. Ha, yang ni lalu je. Ha, dia selamat. Cuma dia goyang sikit lah. Okay. Survive. Okay, survive. Oh. Okey, jom kita balik. Alright, nak keluar dah. Tak keluar ikut bunian eh. Mencabar sangat. Biar hati-hati lah depan ni. Yang ada curang sikit, ada akar sikit. Okey, kontrol, kontrol. Okey, nice. Okey. Ya. Oh, oh, okay, okay, okay. Alright, dah nak keluar. Sikit lagi. Ha, sini tricky sikit. Okay, okay, nice, nice. Ah. Ui, pipe ni, ui, pipe ni. Turun tangga tak ada masalah kan? Turun je kan? Haa, boleh. Kau nak turun apa? Gunung boleh, semua boleh. Video Bali. Bali. Hari ni kot, malam ni sampai esok pulang kapal. Okay. Pulang kapal. Oh, kita tengah merasak tadi. Saya nak saya ambil boleh? Ya, yeah, boleh. Ha. Oh, ini sini, cuba. Kita tengah sekali. Okay, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Okay, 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 terima kasih. Okay, sama. Baik. Penat pun sekarang. First time. Okay, dah settle dah. Ride dengan first timer Fikri Ramli dekat Kiara Mountain Bike Trail. So, nak dengar sikit lah review jujur dari. Sejujurnya, best lah. Sebagai first timer, rasa macam boleh buat lagi lepas-lepas ni. Dia ikutkan mula-mula tu, masa tengok video lain sebelum-sebelum ni, dia underestimate tau. Sebab kita tengok dalam video lain tau. Tapi bila kita betul-betul atas basikal sendiri, kita tengok yang terjunam-terjunam tu memang lain lah. Memang betul-betul tinggi sebenarnya tempat tu. Best, dia best. Dia masa nak hiking panjat tu memang rasa macam, weh apa aku buat ni, kenapa aku ikut dia ni. Tapi bila masa turun tu, rasa macam freedom betul kan. Rasa macam nak lepas tangan je buat basikal tu.
ni antara aktiviti yang boleh mengeluarkan peluh juga. Kalori, 800 kalori terbakar tadi sebenarnya. Basikal yang terbaik. Rasa macam solid betul. Rasa macam kita kalau bawa basikal biasa, turun macam tu memang jatuh dah. Tapi tadi rasa macam solid lah. Macam kereta kebal. Kan? Lalu je semua benda. So tak menyesal lah ikut ni? Okay, best. Saya tak boleh, next time boleh ke? Next time bukan kat sini lah. Sini terlalu. Tapi macam malu juga lah tadi. Nampak cerun-cerun tu, kita terpaksa turun basikal, tolak, naik balik, nampak sedih. Nah, tu lah, kena bawa dekat trail yang lagi senang sekejap lagi. So next episode insyaAllah kita try racun ni sekali. Pergi PCP. So macam mana perasaan Lan? Bawa first timer. Lepas ni boleh bawa lagi tak? Boleh. In fact, tak besar, boleh je. Anyway, cakap pasal bawa first timer, kalau siapa-siapa nak ride sekali dengan saya, boleh je. Kita DM dekat Facebook ke kat IG ya, saya akan bawa pergi PCP. Saya letak nombor phone dekat description dekat bawah. Okay, so sampai sini saja video kali ini. Terima kasih guys kerana menonton. Hashtag newbie selamanya. Terima kasih subscribe. Kita jumpa. Bye-bye. Subscribe ke Fikri. Oh yeah. Baby, get it. Honestly, mula-mula saya underestimate dengan basikal dengan macam